prihatin. Tema kemerdekaan dan Hari Malaysia pada tahun ini, Malaysia Prihatin, diambil sempena kerjasama seluruh rakyat Malaysia yang mengambil berat antara satu sama lain dalam menangani pandemik COVID-19 yang melanda dunia tanpa mengira bangsa, meliputi segenap lapisan masyarakat. Malaysia sudah merdeka selama 63 tahun. Kemerdekaan yang dikecapi oleh Malaysia adalah hasil daripada perpaduan berbilang kaum. Perpaduan yang dieratkan pada ketika dahulu semakin dieratkan dalam kalangan rakyat demi memastikan Malaysia terus maju selangkah demi selangkah. Walaupun perbezaan kaum, walaupun perbezaan pangkat dan harta, perkara ini tidak seharusnya menjadi halangan dalam memupuk semangat cinta akan negara dan mengeratkan hubungan antara kaum demi memastikan kemakmuran tanah bertuah ini. Sebagai bukti, pada tahun 1948, tanah Melayu diisytihar darurat akibat ancaman daripada komunis. Walau bagaimanapun, ancaman ini dapat diatasi dengan kemenangan Parti Perikatan yang terdiri daripada UMNO, MCA, MIC dalam pilihan raya umum 1955. Kemenangan ini memberikan keyakinan kepada British bahawa Persekutuan Tanah Melayu dapat menewaskan komunis melalui perpaduan penduduk yang berbilang kaum. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020. Hari ini saya akan mengumumkan Pakej Rangsangan Ekonomi Prihatin Rakyat atau Prihatin. Pada malam 16 Mac 2020, akibat peningkatan drastik kes COVID-19, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi dilaksanakan di seluruh Malaysia untuk menangani pandemik COVID-19. Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan setelah meneliti seluruh impak dan masalah yang dihadapi. Tan Sri Muhyiddin Yassin berfikiran bahawa nyawa rakyat Malaysia lebih penting berbanding ekonomi Malaysia. Ekonomi Malaysia dapat dipulihkan tetapi nyawa rakyat Malaysia yang hilang tidak dapat diganti. Pakej Rangsangan Ekonomi Prihatin yang bernilai RM250 bilion telah diumumkan pada 27 Mac 2020 bagi meringankan beban rakyat Malaysia dan seterusnya untuk menggerakkan kembali sektor-sektor yang terjejas